Kuning-kuning. Heh. Meh. Kuning tu terpagar. Nosey. I nosey. Heh, kuning-kuning. Meh. Kuning tu kat nosey. Nosey. I nosey. Nosey. Hi, Nosey. Tingginya duduk. Nosey. Hi, Nosey. Nosey, kau nak friskis kah? Kau nak friskis. Nosey tak ambil friskis. Nosey nak apa? Ha? Nosey nak apa, Nosey? Nak friskis. Nosey nak friskis. Macam-macam nosey. Okay. Okay.